Pada sidang ini juga kita telah memutuskan untuk mengkaji semula kadar kenaikan allowance dan gaji bagi empat jawatan utama, iaitu Menteri Besar, Speaker, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri dan Timbalan Speaker. Kita sedia maklum satu kenaikan allowance dan gaji telah pun diluluskan pada 22 November 2013. Namun kita berpendapat kenaikan kadar ini perlu dikajikan semula mengikut kesesuaian, dan MMKN telah memutuskan untuk membentangkan dalam sidang Dewan yang akan datang agar kadar ini dikaji semula bersesuaian dengan perkhidmatan dan tanggungjawab yang dijalankan oleh kesemua Exco Kerajaan Negeri. Apa yang diputuskan oleh Tan Sri Khalid ialah menutup pejabat penasihat ekonomi. So tidak timbul soal pemecatan penasihat ekonomi. Sekarang kita akan bincang semula tentang fungsi dan peranan penasihat ekonomi untuk membantu pembangunan ekonomi Selangor, dan sudah tentulah kita akan memberikan kemudahan-kemudahan termasuk pejabat sesuai dengan peranan yang akan dimainkan. Ya, sebab keputusan Tan Sri Khalid pada 22 September ialah menutup pejabat penasihat ekonomi berkuat kuasa serta merta. Keputusan Tan Sri Khalid ialah menutup pejabat penasihat ekonomi.